Ida Wanita Saloma, legenda tersohor negara, bukan sahaja dikenali sebagai insan seni yang tiada tandingan, malah beliau juga dikenali sebagai ikon fashion retro. Kehebatannya di dalam bidang fashion sememangnya terserlah di dalam setiap busana yang dihasilkan sendiri dan dipakai oleh beliau sepanjang zaman kegemilangannya. Justru mengangkat Bidi Wanita Saloma sebagai ikon fashion retro, Jabatan Muzium Negara mengadakan pameran khusus mempamerkan kreativiti dan kerja tangan Allahyarhamah Puan Sri Datin Amar Salmah atau Saloma untuk tatapan masyarakat umum. Pameran ikon retro pada hari ini adalah merupakan satu penghargaan sebenarnya kepada Saloma yang kita anggap sebagai fashion trendsetter ataupun seorang artis yang banyak mereka fashion-fashion pakaian berdasarkan kepada kreativiti beliau sendirilah. Jadi kita lihat bahawa beliau bukan tampil, bukan hanya sebagai artis semata. Tetapi apa yang lebih penting di sini kita lihat ialah tentang beliau bukan fokus pada nyanyian tapi kreativiti. Usahanya menjahit manik, jahit baju, dia buat kreativiti dia sendiri. Jadi itu tidak ada pada artis pada zaman sekarang lah. Malahan hasil-hasil ciptaan baju-baju yang beliau buat tu juga menjadi satu inspirasi kepada pereka-pereka fashion pada hari ini untuk membuat satu inovasi yang lebih baik. 65 busana koleksi beliau dengan pelbagai rekaan dipamerkan di Galeri 2 Muzium Negara Kuala Lumpur. Ini 100% pakaian Saloma sebenarnya yang digunakan semasa dalam lakonan, nyanyian semasa beliau menyanyi. Dan juga dalam pakaian dan juga harian ini lah, dalam persembahan-persembahan beliau. Majlis yang dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Mas Ermiyati Samsudin baru-baru ini meriah dengan kehadiran sanak saudara Bidi Wanita Saloma dan juga rakan-rakan artis. Usaha ini sekaligus memperlihatkan kesungguhan Jabatan Muzium Negara dan Arkib Negara dalam menjaga tinggalan Bidi Wanita tersohor tanah air. Kita melihat bahawa beliau ini seorang yang begitu detail sehingga kan pakaiannya dibuat dengan begitu cantik, begitu kreatif, dengan idenya yang tersendiri. Seorang yang begitu berani menggayakan apa juga idea fashion yang boleh terlintas di fikiran, dan saya kira ini adalah pencetus untuk anak muda berkaya dan untuk anak muda menterjemahkan dalam fashion. Dan sebagaimana hari ini kita tengok anak muda Malaysia ramai, dan saya yakin dan percaya Saloma juga adalah sebagai salah satu pencetus idea dia dan juga sebagai salah satu ikon yang dijadikan oleh mereka. Pameran Saloma, ikon fashion retro, dibuka kepada pengunjung di Muzium Negara Kuala Lumpur sejak 8 Ogos yang lalu sehingga 31 Oktober ini.